Gambar apa? Gambar apa? Yang 1000. Iya, gambar apa? Enggak ini. Hello Kitty. Oh, iya. 1000 lagi coklat. Iya. Hello Kitty ya. 1000 agar semua. Iya. Hello Kitty ya. Iya. Hello Kitty ya. Hello Kitty ya. Tuh ini kumisnya ya, ada 4 ya. Hello Kitty ya. Hello Kitty ya. Bodo amat. Eh iya maaf. Hello Kitty ya. Bodo amat. Eh iya maaf. Hello Kitty ya. Nih. Bodo amat. Ini matanya. Eh iya maaf. Hello Kitty ya. Tuh ya. Tuh ini mulutnya ya. Tuh jadi dah. Nah, dah. Jelek amat, Abang. Ampun maaf, jangan.